Walaupun saya seorang guru cemerlang matematik, tapi saya lebih banyak cemerlang dalam bidang kurikulum, terutamanya dalam bidang sukan rugby. Lagu tu agak-agak lagu tu tak apa ya. Tengah-tengah lagu tu.
kembali sama sama masalah telah atau tanpa kalau jawab tak balik rumah kan pom kita ketik dan kita akan tanyakan soal alat kita memerlukan 5 orang membantu cikgu siapa sedia bersama Ahmad 5 orang volunteer sekarang tak nak siapa mak papa tunduk 1, 2, 3 perempuan lelaki 2 orang 4 soal lagi lelaki silakan ke depan terima kasih terima kasih Abang Maria ya Abang senyum okey awak akan besar-besar dengan cikgu untuk memandu kereta boleh okey so kita bermula pada ujung sana ini lelaki belakang cikgu perempuan belakang lelaki yang lain sama-sama kita nyanyi ikut diri yang telah dibukakan boleh okey boleh okey Abang Mat kata jangan hilap main sebelah tangan dia. Are you ready? Ready? Yes. Are you ready? Yes. Okay. Sedia? Menyanyi mesti dengan suara yang? Jaga pitching tau. Jangan pitching lari. Baik. 1, 2, 3. Bapakku pulang dari sekolah. Ada tak bini?